Dan seterusnya sepenuh hari ini 17 Ramadan 1442 Hijrah tarikh yang cukup signifikan bagi seluruh umat Islam di seluruh dunia bagi kita memperingati satu peristiwa yang cukup penting iaitu peristiwa Nuzul Al-Quran. Jadi kita akan memperincikan berkenaan tajuk kita pada hari ini berkenaan Al-Quran Kalamullah. Hmm. Jadi kita perkenalkan tetamu kita Tuan Kamarul Arif Tuan Soh Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa, Apa khabar? Hmm. Alhamdulillah. Alhamdulillah. mungkin kita boleh berpuluhan dengan sempena nazu al-Quran Al ini sedikit pencerahan tuan boleh kongsikan tentang peristiwa yang berlaku pada hari ini Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam Uh, menawar Hana, saya dengar sebenarnya intro menawar dengan Hana awal tadi saya dengar <laughs> intro tu dah betul lah tu bila, betul Hana, itu, ya? Ya, bila define, Hana define nuzul sebagai al-Quran sahibus Samah mufti sebut tadi pun nuzul maksudnya turun uh, nuzul al-Quran merujuk kepada peristiwa turunnya al-Quran yang Allah Subhanahu taala turunkan kepada umat manusia sebenarnya <coughs> ada dua proses uh, kita boleh katakan ada dua proses penurunan al-Quran satu penurunan daripada luh mahfuz daripada langit ketujuh ke langit ke langit langit dunia kita kata baitul Aizah langit pertama. Uh -huh. Yang itu ulama sepakat bahawa al-Quran diturunkan pada malam Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Uh -huh. Itu yang uh, pada malam Lailatul Qadar. Jadi uh -huh. ya, ada yang orang akan bertanya kalau Lailatul Qadar nabi sebut Lailatul Qadar ni 10 akhir Ramadan. Uh -huh. yeah. Jadi kenapa nuzul al-Quran ni pada 17 hari Ramadan? Uh -huh. Salah ke kita sambut? Uh -huh. Tak juga. 17 itu merujuk kepada sesetengah pandangan ulama iaitu penurunan al-Quran daripada langit dunia uh -huh. kepada Nabi Sallallahu uh Alaihi Wasallam. Yang ini diturunkan secara berperingkat-peringkat. Ada pandangan yang mengatakan bahawa ketika mana wahyu pertama turun itu ketika 17 Ramadan. Uh -huh. Walaupun pandangan itu sebenarnya pandangan kebanyakan ahli sejarah uh -huh. tapi ada juga pandangan-pandangan yang lainlah yang uh -huh. mengatakan ada yang 21, ada yang kata 24, ada yang kata 27. Cuma saya nak sebutnya ialah pandangan setiap ulama itu kita raikan dan sebenarnya yang cantiknya kenapa yang ada pandangan kata 17 hmm. kerana dalam al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala ada menyebut bahawa al-Quran itu diturunkan ketika Yaumul Takal Jamaan, hari ketika bertemu dua pasukan. Yaumul hmm. Furqan, hari bertembung di antara pasukan Islam dengan pasukan kafir yang merujuk kepada peristiwa Perang Badar. iaitu hmm. Perang Badar berlaku pada 17 Ramadan. Hmm. Ada juga ulama yang mengatakan 24. Hmm. 24 kerana, kerana apa? ini Syekh Mubarak Furi seorang lagi ulama kontemporari pada zaman sekarang yang telah meninggal dunia dia berpandangan 24 Ramadhan itu kerana apa? kerana bila dia melihat tarikh ketika Al-Quran itu diturunkan pada hari apa hari Isnin dan melihat dalam tempoh ketika Nabi itu menerima wahyu mm -hmm. dalam bulan Ramadhan maka hari Isnin di dalam bulan Ramadhan ketika Nabi menerima wahyu itu dalam beberapa tarikh dan salah satunya pada 24 Ramadhan jadi, diperpandangan dengan 24. Hmm. Ada juga yang mengatakan uh, 21. Ada yang mengatakan 24. 24 berdasarkan ada satu hadis, ada beberapa hadis yang marfuk dar, dari sudut darjahnya hmm. yang mengatakan 24. Jadi, saya nak sebutnya ialah, kepelbagaian pandangan ulama' itu bukan disebabkan kerana mereka saja pilih. Setiap hmm. ulama' mempunyai hujah masing-masing. Hmm. Pentingnya, yeah. tidak ada masalah. Tarikh berapa hari bulan. Yang pentingnya, Al-Quran itu turun. Hmm. Dan hmm. Mengapa Al-Quran itu diturunkan? Al-Quran ini diturunkan ada setengah orang, Al-Quran kalau kita tengok pelbagai angle, dia akan, kita akan nampak ada hikmah yang menarik tentang Al-Quran ini. Kalau orang nak tengok dari sudut sains, mm -hmm. ada dalam Al-Quran. Yeah. Kalau orang nak tengok dari sudut sejarah, dia ada dalam Al-Quran. Kalau ada bahkan ada orang setengah Al Quran, setengah setengah orang ni melihat Al Quran dari sudut ekonomi. Ada juga dalam Al Quran, hmm. tapi Al Quran itu dia bukan kitab sains. Saya teringat ada uh, pendakwah terkenal lah, uh, Dr Zakir Naik. Dia kata Quran is not the book of science, S C I E N C E, but hmm. rather Quran is a book of sign, S I G N. Maknanya al-Quran ini bukan hmm. kitab uh, sains tetapi lah. di kitab tanda-tanda. Tanda-tanda siapa? Tanda-tanda daripada Allah sebagai tanda cintanya Allah kepada manusia. Bila Allah menjadikan manusia dan Allah telah menjanjikan bahawa makhluk ini memang dua sahaja destinasinya. La amla'an najahanam minal jinnati wan nasi ajmain. Allah akan isi manusia dan jin sama ada dalam neraka hmm. ataupun maksud dalam syurga. Hmm. Tapi kerana Allah sayang kepada makhluknya, Allah bagi panduan. Panduannya apa? Panduannya al-Quran. Jadi Quran itu adalah kitab Allah sendiri sebut dalam Al-Baqarah Allah katakan Al-Baqarah Allah kata zalikal hmm. kitab la rayba fi lil muttaqin Kitab Al-Quran ini adalah petunjuk dia adalah petunjuk dia bukan kitab sains dia bukan kitab sejarah tapi dia adalah kitab petunjuk hmm. petunjuk kepada siapa petunjuk kepada orang yang bertakwa dan kita dalam bulan Ramadan. Nah saya panjang sikit cerita ni. Hmm. Kita dalam bulan Ramadan. Allah memperkenalkan Ramadan, Allah tidak memperkenalkan Ramadan dalam Al-Quran sebagai puasa sebenarnya. Hmm. Yeah. Bila Allah menyebut puasa, Allah tak tak kaitkan dengan Ramadan. Hmm. Tapi bila Allah menyebut Ramadan, Allah kaitkan dengan Al-Quran. Syahrul Ramadan al unzila fihi al-Quran. Allah turunkan Ramadan, Allah jadikan Ramadan ini bulan yang turun Al-Quran padanya. Hmm. Hmm. Dan dalam bulan Ramadan kita kena berpuasa. Dalam bulan puasa kita tahu matlamat utama puasa apa dia? La alaikum tertakun untuk menjadi orang yang bertakwa. Mm -hmm. Jadi ada keterkaitan di antara puasa untuk menjadi orang yang bertakwa dan takwa akan menjadi syarat untuk mendapat hidayah daripada Al Quran. So ada keterkaitan di antara Al Quran, puasa dan tuan dalam bulan ini iaitu Ramadhan. Dan juga yang mencipta Ramadhan itu sendiri Allah Subhanahu Wa Taala. So ini adalah kita kata uh, complexity ekosistem hmm. kan kita nak kata sistem yang berlaku Allah yang menciptakan alam ini hmm. Allah bagi satu kitab dalam bulan Ramadan hmm. dalam bulan Ramadan ini kita berpuasa dalam bulan puasa kita jadi orang bertakwa dan Quran ini petunjuk kepada orang yang bertakwa ini keterkaitan tentang perkara ini Diaa penerangan yang cukup indah daripada tuan betul. saya terpana mendengar penjelasan dan juga hujah daripada tuan tadi dan tuan uh, seperti yang tuan kongsikan tadi uh, al-Quran ini merupakan kalam Allah yang cukup sempurna ia meliputi pelbagai aspek dalam mm. kehidupan kita dari segi sains sejarah ekonomi semuanya mm. cukup sempurna mungkin tuan boleh uh, terangkan dari segi keagungan al-Quran ini dan mengapa kita sebagai umat Islam perlu melazimi amalan membaca al-Quran khususnya dalam bulan Ramadan ini betul um, al-Quran ini saya nak sambung sedikit kerana yang bila menawar sebut Al-Quran ini kitab yang agung. Agungnya Al-Quran ini daripada mana? Al-Quran ini agung bermula kerana ia adalah kalam Allah. Bila disebut kalam Allah, dia adalah kata-kata daripada Allah. Maknanya betapa cantiknya Al-Quran ini, Allah Subhanahu Wa Taala meninggalkan kepada kita dengan kalamnya. Bukan Allah Swt meninggalkan kepada kita tinggalan-tinggalan uh, yang artefak tertentu, tapi Allah meninggalkan kalamnya kepada kita hmm. untuk menjadi kata-kata hmm. siapakah yang lebih baik, yang, yang yang lebih mulia untuk kita untuk kita pegang selain daripada zat yang mencipta alam ini sendiri. Pastinya daripada Allah Swt. Maka Al Quran itu adalah satu kitab ataupun satu ya satu kitab yang sangat-sangat mulia hmm. dan kalau kita nak mudahkan perbincangan kita tengok daripada pelbagai angle tadi saya kata kalau tengok daripada sudut sudut sains ya sudut sains al-Quran sendiri mendahului zaman bila al-Quran nak menceritakan tentang proses kejadian manusia 1400 tahun dahulu sebelum wujudnya teknologi sekarang al-Quran telah mencipta telah menceritakan bagaimana proses kejadian manusia daripada nutfah Suma khalaqna min nutfatin daripada nutfah menjadi alaqah fa khalaqna alaqata mudghah daripada mudghah menjadi izam daripada izam dibalutkan dengan daging maknanya daripada sitis air dari, kemudian menjadi seketul darah daripada darah dia menjadi daging daging dibalut dengan tulang dan sebagainya al-Quran menceritakan secara terperinci sains juga dalam al-Quran ada juga uh, iaitu al-Quran bercakap tentang uh, contohnya Allah menceritakan aspek sains tetapi secara tidak langsung. Contohnya Allah katakan, "Famay yurid ayyidullahu" Siapa yang Allah ingin sesatkan, maka Allah akan jadikan "fayaajallahu sadrahu dayyiqun harajan". Allah akan menjadikan dadanya sempit keannama yas'adu fis-sama'. Dadanya akan jadi sempit sukar untuk bernafas seperti mana dia naik ke langit. Sains hari ini membuktikan apabila manusia pergi kepada certain altitude, yeah. dia tak nak bernafas. Yeah. Tapi Allah menyebutkan secara majaz, secara bandingan bahawa manusia yang Allah ingin sesatkan, dadanya akan jadi sempit seperti mana dia naik ke tempat tinggi. Mm -hmm. Ini daripada sudut sains. Mm -hmm. Dari sudut ekonomi, saya kata dari sudut ekonomi, saya orang yang belajar dalam bidang ekonomi, dalam ekonomi Allah Subhanahu taala sendiri menyebut bahawa harta itu harus berlegar li'al yakuna dulatan bainal aghnia Tuhan menggunakan perkataan dulah Jangan berputar harta itu jangan berputar di kalangan orang-orang yang kaya. Mengapa Allah gunakan perkataan do lah hmm. dan hari ini ekonomis membuktikan bahawa ek ekonomi hmm. harus berputar. Ya e ekonomi harus berkisar So hmm. semua, all in all semua orang akan dapat melihat kehebatan Quran daripada angle mana yang dia nak ambil. Hmm. Ya sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut bahawa Al-Quran Al-Quran al was-siyam yashfa'ani fi yaumil qiyamah. Quran dan juga puasa akan menjadi syafaat kepada orang yang hmm. ingin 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 apa tu ingin pada hari kiamat nanti ia akan menjadi syafaat kepada hari kiamat nanti. So itulah kelebihan al-Quran dan itulah hmm. kebaikan al-Quran. Yang mana kita kena selalu membaca dan saya sebut kerana ini adalah bulan tuannya Ramadan ini tuannya adalah al-Quran. Hmm. Kena banyakkan membaca, balik kepada al-Quran, cari balik al-Quran, insya-Allah Allah akan dapat. Setengah orang malangnya ada setengah orang digunakan al-Quran ini untuk untuk menjampi. Maksud Allah ni Quran ni kitab jampi. Contohnya, hmm. orang kata kalau nak dapatkan layak pengasih, nak bagi orang sayang kat kita, suami sayang ke. Hmm. Hafal ayat ini in, kun, in kuntum tuhibbunallahi kul in kuntum tuhibbunallahi fattabiuni yuhibbukumullah jadi tukar letak nama kita dekat situ kul in kuntum sebut nama orang tu tuhibbunallahi fattabiuni sebut nama kita maka jadikan ayat-ayat pengasih sedangkan ayat itu maksud dia apa ayat di situ maksudnya ialah kalau kamu sayang kepada Allah Nabi katakan Muhammad kalau kamu cinta kalau kamu mahu Allah cinta kepada kamu mm -hmm. kamu ikut aku kamu ikut aku yuhibbukumullah Allah akan sayang kepada kamu ayat itu adalah ayat akidah nak hmm. mengatakan bahawa kalau kita nak Allah sayang kepada kita caranya mudah hmm. Nabi dah sebut ikut sunnah aku Bila ikut sunnah aku Allah akan sayang kamu hmm. jadi dan jadi malangnya ada orang gunakan sebagai ayat jampi dan sebagainya Tapi Al-Quran ini right. adalah kitab hidayah, kitab petunjuk right. Satu penyelesaian yang cukup baik daripada Tuan Kamarul sendiri Dan uh, tidak lupa juga Yassin Yadin merupakan satu saya yang memarahkan lagi bulan Ramadhan Dan banyak program yang dilakukan Mungkin boleh kongsikan antara program-program yang berlaku pada bulan Ramadhan ini uh, um, Sempena bulan Ramadhan ini kita menghormati ya. Semalam pun kita ada uh, sambutan Nuzulul Quran di Yadin kita buat semalam Sebab hari ini cuti kan <laughs> Kita buat semalam Uh, sepanjang bulan Ramadan ini kita programkan program kita berdasarkan al-Quran. Jadi kita panggil program kita di Yadim ini Ihya Ramadan sebulan Yadim. Irsyad 360 darjah. Oh. Irsyad kenapa 360 darjah? Kerana kita cuba untuk tackle Ramadan dari semua angle daripada hmm. puasanya, daripada buka daripada berbukanya, sahurnya, wow. bantu orangnya dan sebagainya. Dan ini adalah angle-angle yang kita ingin Saat santuni. Mm -hmm. dan uh, lebih menarik lagi ada beberapa program kita sasarkan seribu program sepanjang bulan ini wow. jadi selain daripada ibadah yang biasa yang ritual, mm -hmm. kita pergi ke masjid ceramah, tazkirah dan sebagainya kita ada program-program yang, yang yang lain sikit daripada yang lain contohnya kita ada Tadarus Peringkat Serantau secara online kita gabungkan negara-negara ASEAN dalam uh, Brunei, Singapura. Kita bertadarus secara online. Mm -hmm. Ada juga program kita turun ke institusi. Saya minta semua, kita minta semua pengarah-pengarah negeri Yadim untuk buat program dengan penjara mm -hmm. dan juga dengan pusat gelandangan serta rumah-rumah pemulihan akhlak. Mm -hmm. Itu pun kita ada juga. Ada juga program yang kita buat pergi ke agensi-agensi kerajaan. Uh -huh. Masuk buat pengisian di agensi kerajaan. Dan ada satu lagi program kita menyantuni asnaf dan saya sebut tadi kan kita di luar set tadi kita cakap uh, program Musaadah Mega. Uh -huh. Kita akan pergi membina semula rumah-rumah -huh. mangsa banjir rumah mangsa, banj uh, rumah -mangsa ribut ibon. ya di uh -huh. Yan Kedah uh -huh. dan insya-Allah akan disempurnakan oleh Yang berhormat Menteri Jabatan Perdana Menteri Halewa Agama dan uh -huh. juga Yang Amat berhormat Menteri Besar Kedah pada dua hari bulan nanti. Yang mana dalam program ni dalam bulan Ramadan ni kita bina kembali rumah itu secara kerjasama gotong-royong melibatkan sukarelawan Yadim hmm. melibatkan uh, orang kampung dan melibatkan angkatan tentera. So hmm. ini adalah program yang kita programkan sepanjang bulan. Macam saya sebut kita nak tackle Ramadan ini ataupun approach Ramadan ini daripada semua angle yang ada. Hmm. Aspek kebajikan, aspek pendidikan, aspek ibadah dan sebagainya. So yang ini yang kita kita buat cuma biasalah kerana dalam tempoh covid ni ada negeri-negeri tertentu Betul. ya terhalang kita mm -hmm. tersekat sikit tetapi islam ni dia ibarat air dia akan tersekat dalam satu bat dia, mungkin ada satu sekatan tapi dia akan cari jalan lain untuk mengalir mm -hmm. jadi kita buatlah so oh, banyak sebenarnya program-program yang telah dilaksanakan Seribu program sepanjang bulan Ramadan ini yeah. insyaallah oh, program ihya Ramadan sebulan yadim yeah. isyat 360 darjah yeah. wow mungkin kalau penonton nak ingin mengetahui lebih lanjut mengenai aktiviti-aktiviti yang hmm. dilaksanakan apa antara Laman sawang. Ya, boleh pergi ke Facebook Yadim. Sebenarnya hmm. memang saya ingat program Yadim ni kita buat live dalam Facebook ni start daripada sahur. Ha, ada program daripada daripada bersahur bukan nak lawan TV1 tak tak lawan TV <laughs> tak lidah lawan. dan kita melengkapkan daripada TV daripada sahur sampailah ke malam setiap hari mm -hmm. ada sahaja program di situ dan akan dilakukan di situ mm -hmm. so ya yang saya nak galakkan ialah selain mm -hmm. daripada mengikuti program-program kami saya juga nak anjurkan kepada semua kita di sini Dia mengambil mm -hmm. sempena bulan Ramadan terutamanya nak masuk sekolah akhir Ramadan ni yeah. ya mana laylatul qadar dalam situ dan sebagainya saya nak menggalakkan seluruh rakyat Malaysia tak kira agama tak kira bangsa datang menyumbang Aa, sama ada kalau siapa yang ada kelebihan duit menyumbang kita ada sediakan tabung mm -hmm. tapi ada tenaga datang terlibat dengan program kita sebagai sukarelawan. Siapa yang ada kemampuan dari sudut masa, mari manfaatkan sama-sama dalam Ramadan ini. Moga-moga Allah terima Ramadan kita ini sebagai Ramadan yang terbaik dan berikan kepada kita dalam terpadar. Baik, Amin. insyaAllah. Allah. Jadi kita ingin ucapkan terima kasih kepada Tuan Kamarul Arif Tuan Soh, Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim atas perkongsian mm -hmm. pada hari ini cukup menarik, cukup jelas pencerahan yang diberikan Betul. pada hari ini khususnya berkaitan dengan kalamullah Al-Quran mm. sebagai kalam Allah dan juga berkenaan aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan oleh Yadim. Hmm, baik, terima kasih sekali lagi. Dan sekarang Minawa, kita mm. akan berat seketika dan kembali selepas ini dalam Selamat Pagi Malaysia.